Hasil harus diperluaskan. Malaysia merupakan negara ketiga tertinggi di dunia untuk subsidi petrol. Harga petrol RON 95 kita adalah di antara termurah di dunia dengan kadar RM2.5 seliter. Se Lebih murah daripada Arab Saudi, pengeluar minyak utama dunia RM2.94. Jika dibandingkan negara dengan harga negara serantau Indonesia pada kadar RM4.45 dan Thailand RM5.99. Cukai yang kita pungut pula antara yang terendah di ASEAN yakni 11.8% 11.8% kepada KDNK ketimbang 12.6% Singapura dan 16.4% Thailand. Maka sebagai langkah peningkatan mutu perkhidmatan dan bantuan kepada rakyat, kerajaan perpaduan bertanggungjawab meluaskan asas hasil. Mulai tahun depan, beberapa langkah reformasi percukaian akan dilaksanakan bagi meluaskan asas hasil negara. Dengan maksud mengelakkan daripada bebanan ditanggung oleh rakyat. Perimbangan ini sangat sukar tetapi terpaksa dilakukan untuk meningkatkan hasil, mengurangkan subsidi tapi tidak membebankan rakyat. Kerajaan bercadang untuk menaikkan kadar cukai perkhidmatan kepada 8% ketimbang 6% sekarang. Namun agar tidak membebankan rakyat, peningkatan ini tidak termasuk perkhidmatan seperti makanan dan minuman serta telekomunikasi. Kerajaan juga akan meluaskan skop perkhidmatan bercukai meliputi perkhidmatan logistik kekal 6% dan selainnya pemberokeran penaja jaminan dan kelab-kelab karaoke. Setelah mengambil kira input pihak berkepentingan lalu sesi libat urus yang diadakan, kerajaan akan mengkuasakan pelaksanaan cukai keuntungan modal bagi pelupusan saham tidak tersenarai oleh syarikat tempatan berdasarkan keuntungan bersih pada kadar 10% mulai 1 Mac 2024. Pengecualian cukai keuntungan modal ke atas pelupusan saham berkaitan aktiviti tertentu seperti IPO, Initial Public Offering yang diluluskan, penstrukturan dalaman dan syarikat modal teroka tertakluk kepada syarikat syarat ditetapkan. Kerajaan akan mengubah perundangan baru bagi melaksanakan cukai barang bernilai tinggi kadar 5 hingga 10 peratus barang kemas, jam tangan berdasarkan nilai ambang harga barangan. Tapi untuk maksud menggalakkan pelancongan, ia tidak dikenalkan kepada pelancong dan beberapa peraturan diperkenalkan supaya pelancong boleh mengutip pulangan cukai itu selepas uh, sebelum berlepas keluar negara. Yang dipertua, Malaysia perlu seiring dengan perjuangan pencukaian antarabangsa iaitu mengekal mengekang aktiviti penghasian, penghakisan asas cukai dan pemindahan untung ke negara yang mempunyai kadar cukai yang rendah. Mengambil kira maklum balas daripada industri dan perkembangan terkini antarabangsa, kerajaan akan melaksanakan cukai minimum global pada tahun 2025 dengan hanya terpakai kepada syarikat yang mempunyai pendapatan global sekurang-kurangnya 750 juta euro. Kerajaan juga akan memantau perkembangan cukai minimum global di peringkat antara bangsa.